Suruhanjaya Syarikat Malaysia menganjurkan persidangan kebangsaan SSM bagi menangani ancaman serta tren terkini jenayah keuangan melibatkan entiti korporat. Persidangan secara dalam talian itu turut memberi pendedahan mengenai pengubahan wang haram dan pembanterasan pembiayaan keganasan. Sebagai badan kawal selia dan tadbir urus korporat, SSM sentiasa menyokong agenda negara dalam memerangi pengubahan wang haram dan pembiayaan keganasan. And timely to have in-depth discourse about anti-money laundering and countering financing of terrorism as we as a nation continue to face a very challenging global environment in our fight against intensifying financial crimes as corporate entities with the concept of limited liability and